ini kereta dia ada, kita cakap apa itu, bukan AI lah, apa lah, voice control lah, serupa itu X70. Oh. Ini ada stage 2 lah, kita cakap ada sound boleh pakai apa lah. Hi BYD. Eh, saya tengah reverse pakai. Oh, apa tak boleh. Sekejap dah. Hi BYD lah. Ya, boleh panggil dia buat kerja lah sikit. Malaysia punya perlu ada side mirror eh? Malaysia punya regulation. Perlu ada. Ni kau similar U-turn apa U-turn tu pun EV. Okey. Ambil kopi shop tu ke? Oh, okey. Ini power hold tu kan. Nampak. Dah sini pun boleh nampak. Nampak. Okey. Memang syok ah. Hi BYD. Close all window. Ini serupa Proton lah. X70 okay, semua sound control okay. Semua boleh lah. Okay. Voice recognition. Suara siapa-siapa pun boleh? Ha? Suara orang lain boleh? Siapa-siapa boleh? Suara janji depan dia senang cakap. Oh, depan janji. Haa. Macam Proton tu dia recognize owner eh? Tak juga. Dia kalau recognize owner dia lagi susah, dia punya AI. Oh. Kalau owner sakit tekak habis lah, tak boleh pakai. Tak boleh kerja. Okey. Tapi ini saya sudah upgrade dia punya suspension sikit lah. Oh, dia sedap sikit. Dia tak goyang sangat. Kalau asal dia banyak goyang. Memang goyang lah. Goyang kuat sikit lah nak. Okey. Wow. Inilah banyak. Banyak kasih orang racun. Instant talk. Tapi ini instant talk. Kalau you terlalu kuat main sangat, dia punya motor sana satu bearing, main bearing keluar, cepat rosak. Okey. Memanglah dia force dia mah. Okey. So sementara ini kereta saya pun pakai sudah 6 bulan, 7 bulan lah masuk. So tolong cakaplah. You hanya dua condition. Kalau rumah boleh pasang charger atau landed lah kita cakap. Satu. Then nombor dua, kalau semasa charging ni masa, you boleh tunggu itu setengah jam dekat luar. DC fast charge. Then you pakai ni kereta serupa biasa punya engine punya kereta saja. Dia tak ada apa beza lah, saya boleh cakap macam lah. Maintenance okey tak? Sementara maintenance saya boleh cakap masih kosong lah. Masih kosong lagi. Okay. Lepas 6 bulan. Yalah. Walaupun saya 20,000 hantar balik ke 40,000 hantar balik, mereka tak buat apa first service tak ada. First service ada. Dia balik pun checking saja. Checking saja tak tukar barang. 20,000 dia baru start ada tukar punya cabin filter, radiator air, itu coolant, reducer oil 40,000. And then lagi dia punya panggil apa, dia punya itu aircon punya compressor oil 60,000. So actually dia punya maintenance memang rendah, tapi memang semua orang takut cakap pun dia punya apa panggil bateri lah. Bateri saja. Tapi kalau kita sudah ada dia punya skill untuk refurbish balik dia punya bateri, super hybrid bateri macam semua, memang saya rasa bukan satu isu besar lah. Dah. Okey. Boh, saya rekod ni. Masih info.